Okay, hello my friend. Kita nak spin complete box. Apa benda yang dalam ni? Ada AK, SRM, Quap, Meyer, SRM, Mega, SRM, Nightfall. Okay lah. Lepas tu speed bounty nya. Spin ya. 4 star. Ash gold, not bad. Okay, dah full. Mana aku nak delete apa tu? Mana ash gold? Dia ni lah, serpen ni. Pasta lagi, ash gold lagi. Aduh, tak lap lah. Macam ni lah, ada slot. Pasta lagi, ash black pula. Ya Allah, tak lap. Ash gold, ash black. Total 13 hari. Nanti kita spin bounty ni. Kau Slayer ni buang. Mana kau Slayer? Kau Slayer 15 jam. Itu 4 Tiger. Ada slot. Sekarang ni apa je dapat ini? Ash gold, ash black. Apa tadi? Bomb dengan ni. Dengan apa tadi? M24 Tiger. Tak ada luck lah guys. Okay, bye. Susah-susah saya game. CS apa ni? Kat turun kau. Apa? Kanan kau. Mission accomplished. Jump. Best step jaga tu. Best step. Sana rendah tu lah. Tantau je kata. Dua. Semua kaya bersih. Semua Christmas. Berapa banyak Christmas cibai? Mission failed. Tak lah.
Take no prisoners. Dua push mid. Mana? Push. Jaga yang ni. Kalau otak dia atau tak gitu. Mission failed. Take no prisoners. Shell. Long A, long B, long B. Kini ngari. Lain, lain. Ada lagi. Mission accomplished. Take no prisoners. Red metal sana. Proceed to Bravo. Mission accomplished. Tangga longkang. Tanda dah datang. Tanda dah datang. Take
Mid mati. Otak dia sat. A bomb has been planted. Mission accomplished. Oh, dia ingat siapa ni? Last guy ke? Oh, yang kena bomb dia. Kenapa dia nak ustaz? Kau mati ke? Mana dia? Belum main? Sebab dia naik tangga besar. Dia naik. Ada di atas. Big stair, big stair. A bomb has been planted. Big stair. Fire in the hole. Mission accomplished. Datang kat aku lah. Datang kat dia. Fire
Defense.